Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Bola bicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jump Channel, moving forward, sharing a new experience. Mengapa pilih demokrasi Ramai sarjana menulis tentang sistem demokrasi yang berdiri di atas kuasa rakyat untuk turut serta memilih pihak yang akan menjadi pemerintah. Malaysia turut mengadaptasikan sistem demokrasi berparlimen ke dalam sistem raja-raja Melayu yang kemudian digelar monarki berperlambagaan. Tiada siapa yang kata demokrasi itu sempurna. Ya, benar ia mempunyai kelemahan-kelemahan tertentu, bagaimanapun ia boleh dianggap sebagai option yang paling munasabah untuk menyusun atur para aktor politik, kata ahli parlimen Sepang Muhammad Hanipa Maidin dalam tulisannya di Malaysia Deadline oleh kerana sistem demokrasi menghormati suara rakyat, maka pilihan raya umum digunakan sebagai kaedah untuk mendapatkan legitimasi bagi pemerintah. Itulah yang dilakukan oleh rakyat sejak tahun 1955 apabila pilihan raya umum yang pertama diadakan. Perjalanan pilihan raya umum di negara ini juga tidak sempurna. Di sana-sini masih boleh kedengaran suara lantang yang memprotes lantaran tidak puas hati dengan proses pilihan raya yang diadakan. Sehinggalah pada 9 Mei 2018 iaitu pilihan raya umum ke-14 berlaku satu sejarah yang memeranjatkan dunia. Menurut Hanifah, banyak negara maju yang terkejut kerana tidak pernah terfikir negara seperti Malaysia boleh berjaya melakukan pertukaran rejim melalui proses pilihan raya umum yang aman damai dalam demokrasi. Namun, malang bagi rakyat Malaysia kejayaan demokrasi itu hanya mampu bertahan selama 22 bulan sahaja. Peristiwa langkah syaratan membuka pintu laluan kepada pembentukan sebuah kerajaan tanpa mandat rakyat buat kali pertama di negara ini. Beliau berpendapat ia bakal menjadi warisan sejarah yang amat buruk bagi negara ini. Natijahnya, peristiwa itu turut melahirkan kelompok cendekiawan yang cuba melupakan begitu sahaja nilai-nilai agung dan tinggi yang tercakup dalam doktrin Constitutionalism demi melakar doktrin baharu untuk menjustifikasikan kerajaan tanpa mandat rakyat Secara tiba-tiba kita juga dapat melihat kebanjiran kononnya para pakar perlembagaan yang agak ke depan dalam menafsirkan perlembagaan secara harfiah seolah-olah mereka sedang menafsirkan sebuah warkah wasiat mereka ini nampak agak kelihatan seronok dan gembira melontarkan ke tepi begitu sahaja beberapa prinsip-prinsip yang bersalut nilai-nilai yang agung dan tinggi yang terkandung dalam perlembagaan itu sendiri, tegas Hanifah. Beliau menegaskan perlembagaan persekutuan tidak sama sekali mengiktiraf kewujudan kerajaan yang tidak ada mandat rakyat. Jika tidak, di mana keperluan adanya beberapa peruntukan di dalamnya berkaitan pilihan raya ia akan menjadi tidak berguna tidak penting dan hanya khayalan semata-mata pilihan raya yang merupakan simbol dan tanda aras penting demokrasi membawa erti kewujudan nilai-nilai agung yang tinggi dalam perlembagaan secara tersirat ia juga membawa mesej kepada perlunya kewujudan kerajaan bermandat yang wajib bertanggungjawab sepenuhnya kepada vox populi atau suara rakyat katanya dalam tulisannya, Hanifah juga meluahkan rasa duka cita kerana sebahagian daripada aktor politik dan juga ahli parlimen di negara ini malangnya seolah-olah lupa tugas dan tanggungjawab hakiki mereka. Malah mereka cenderung mensiasiakan kepakaran yang dimiliki dengan melakukan perkara-perkara lain. Sebahagian daripada mereka juga lupa dan gagal menyedari bahawa mereka juga bertanggungjawab menyebarluaskan nilai-nilai tinggi di arena politik dan pemerintahan. Itulah bagi saya reason Jatra penglibatan seseorang dalam politik. Justru, langkah pertama bagi melakukan hal tersebut adalah dengan tidak mengkompromi prinsip-prinsip politik yang tidak wajar dikompromikan tegasnya. Demikian luahan bekas timbalan Menteri Undang-Undang Kerajaan Pakatan Harapan yang ingin melaksanakan reformasi institusi menerusi kemenangan dalam pilihan raya umum secara demokrasi. Namun, hasrat yang turut dilakar dalam manifesto itu tidak dapat dilaksanakan apabila hak rakyat untuk menuntut masa depan mereka dirampas oleh golongan yang mendambakan kuasa menerusi pintu belakang atau lebih dikenali sebagai tebu atap. Kononnya, langkah syaraton itu untuk menyelamatkan Malaysia. Namun, sehingga ke hari ini, tidak nampak negara ini sedang dipacu ke arah yang lebih baik. Menurut laporan bernama, Bursa Malaysia ditutup rendah kemarin apabila pada jam 5 petang, petunjuk pasaran FTSE Bursa Malaysia KLCI, FBM KLCI merosot 4.70 mata untuk ditutup kepada 1,582.19 berbanding 1,586.89 sewaktu ditutup pada Rabu. Suasana pasaran negatif dengan kaunter rugi mengatasi kaunter untung sebanyak 574 kepada 434 manakala 464 kaunter tidak berubah, 746 tidak diniagakan dan 6 yang lain digantung. Sementara itu ringgit terus ditutup rendah berbanding dolar Amerika Syarikat apabila pada 6 petang unit tempatan merosot kepada 4.1570 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada 4.1535 pada Rabu. Tidak nampak pelabur asing berbondong-bondong memasuki Malaysia walaupun ataupun Tan Sri Mahyadin Mat Yassin telah dijatuhkan oleh AMNO dan diganti dengan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob. Demokrasi yang hilang nilai-nilainya akan diiringi dengan ekonomi yang hilang hala tujuannya.